Baik, bersama kita di Rampai Pagi untuk hari ini bersama dengan rakan tugas dari daerah Tutong, di mana kita akan bersama dengan rakan tugas Ernie Sopina Mustafa. Baik, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi Ernie. Selamat pagi, apa khabar rakan-rakan saya di sana? Alhamdulillah, kami sihat. Jadi Ernie, keadaan cuaca di daerah Tutong ketika ini bagaimana? Alhamdulillah, cuaca di daerah Tutong cukup baik sekali ya, cukup cerah saja. Ya. Dan mungkin juga banyak info serta aktiviti yang ingin dikongsikan dari daerah Tutong. Kami serahkan kepada Ernie, silakan. Baik, terima kasih rakan-rakan saya di Bandar Seri Begawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Alhamdulillah Auda, hari ini kita dapat dipertemukan lagi menerusi lintas langsung dari daerah Tutong ya. Dan seperti biasa, satu bahan visual akan kami kongsikan, jadi terus kita saksikan bahan yang telah pun disediakan untuk keluaran hari ini. Pen merupakan alat tulis yang mempunyai dakwat cepat kering yang paling kerap digunakan oleh masyarakat di pelbagai peringkat di seluruh dunia. Dalam bahasa Latin, pen disebut sebagai pena, iaitu bulu pelepah. Sebelum mengalami evolusi, bulu pelepah digunakan sebagai alat tulis semenjak abad ke-7. Namun di era mutakhir kini, pen telah mengalami perubahan bukan sahaja dari segi jenis, reka bentuk fizikal yang pelbagai, malahan juga ia telah diinovasikan menjadi sesuatu yang lebih efisien untuk digunakan. Terdapat pelbagai jenis pen daripada pelbagai jenama, kualiti dan harga yang dicipta dan dapat dibeli serta digunakan sama ada untuk kegunaan seharian atau hanya sebagai perhiasan ataupun koleksi. Penciptaan pen sudah pasti mempunyai spesifikasi dan kegunaannya yang tersendiri. Namun, bagi sesetengah masyarakat, penciptaan pen turut mempunyai interpretasi ataupun tafsirannya yang tersendiri. Dalam tinjauan ini, saya berkesempatan untuk menemu bual Awang Raya bin Dato' Ratna Haji Sukur, seorang peminat dan pengumpul pen sejak dari tahun 70-an lagi untuk mengetahui pendapat beliau. Kalau kita melihat pen, bolpenannya, kadang-kadang kita terbayang ia satu alat. Alat yang digunakan untuk menulis. Apa sajalah, menulis, melakar, macam-macam lah kegunaannya, macam sekolah kan. Murid pun menggunakan sedang. Itulah yang kita selain mencatat, kita bawa ke mana-mana untuk catatan, untuk membuat catatan lah. Tapi ya pen ini memanglah ya satu yang sangat bermakna lah kepada kita nih, terutama sekali kepada wartawan, penulis, untuk kita ya pentingnya dalam bisnis pun masih menggunakan dan perniagaan. Itulah secara orang selain daripada kita ni sebagai hidangan untuk pemandangan keindahan yang kita lihat pada masa ini macam-macam ya, orang kali ribuan macam bentuknya kan. Yang kita lihat kebaikannya memanglah sama saja, yaitu untuk kemudahan kita ini menulis, mencatat di kebentuk atau sebagai satu tarikan, kadang-kadang satu hiasan, termasuk hiasannya melambangkan satu negeri macam ada kongro, artinya Australia. Kalau Singapura ada singa, Brunei ada bendera, ada juga menggunakan bendera. Macam-macam negeri ada lambang simbolnya. Kalau ini pun dapat dilihat Nina. Ini daripada Melaka. Melaka. Jadi ada negeri Melaka. Jadi macam-macam, sekarang ada bunga. Macam bunga, tapi bukan bunga. Ya, ada juga pulpen, tapi macam bunga macam ini. Tapi ya pulpen sebenarnya ada jual di kedai-kedai kan sekarang ini banyak.
Jadi kadang-kadang kita balik, kita simpan. Kadang-kadang ya, enggak selalu kita balik, jarang lah. Kalau kita mau, kita pakai, baru kita balik. Kadang-kadang yang kita terdapat itu kebanyakannya kadang-kadang ada yang karena bagi ya, karena souvenir yang kita gunakan habis, simpan. Saya di mana-mana di kereta pun ada. Kadang-kadang saya kalau jalan kemana-mana memang dibawa. Ya, ada masanya kita menggunakan pulpen sebagai. Penggunaan pen bukan sahaja terhad sebagai alat untuk menulis, tetapi ia juga merupakan simbolik kepada sesebuah negara, terutama yang berkaitan dengan destinasi pelancongan. Ukiran dan reka bentuk yang terdapat pada pen kelazimannya mempunyai nama atau lambang mengenai destinasi yang dikunjungi, dan melaluinya pen merupakan tanda kenangan kepada mereka yang berkunjung ke destinasi tersebut. Pen juga sering diinterpretasikan sebagai lambang kepada kerajinan dan kuat berusaha. Selain itu, ianya juga berhubung kait dengan penampilan diri seseorang. Menggunakan pen yang berjenama melambangkan gaya, status dan personaliti penggunanya. Meskipun era semakin berkembang ke arah penggunaan teknologi, namun penggunaan pen tetap relevan sehingga kini. Kalau dilihat masa ini, pen ini masih lagi relevan. Pasal di serikat-serikat sektor awam, swasta apa nih masih menggunakan anunya. Tapi walaupun ya berkurangan, macam bank kadang-kadang kita masih juga menggunakan ngisi apa ya, pen. Kalau kita jabatan kerajaan pun masih juga menggunakan pen kan. Kalau kita lawatan umpamanya, kita pergi pada kemiran kah, kita masih menggunakan pulpen, digunakan mesti kena sediakan juga pulpen. Tapi untuk kegunaan lain seperti membuat penulisan yang lebih terus kita menggunakan komputer kan, komputer, tapi sudah berkurangan artinya penggunaan tapi ya masih lagi dipakai. Bolpen itu walaupun ya ada teknologi yang baru tapi ya masih lagi dipakai. Yang saya bawa kemana-mana tuh bolpen tuh. Ya gunanya kan sehari kita mesti ada menulis. Umpamanya diary. Mari kita dapat menggunakan komputer. Boleh komputer kita, tapi kita ada buku. Jadi di buku itu kita menulis lah. Jadi ya bolpen ini selagi ada kertas, selagi ada buku, selagi itu digunakan. Bagi penggemar dan pengumpul pen, mempunyai koleksi-koleksi pen sudah pasti memberi suatu makna yang bernilai serta menjadi suatu kebanggaan. Apatah lagi jika pen yang diperolehi itu adalah pen antik yang diwarisi dari generasi yang sebelumnya. Pasti melaluinya, pelbagai interpretasi dapat dikembangkan hanya daripada sebatang pen.